Maka bila keadaan macam tu, ini menunjukkan kepada kita bahawa yang dikatakan ikhtilat ni ialah satu benda yang kita tak boleh kata bahawa sebenarnya boleh ikhtilat dan sebagainya, tak boleh. Dia ada keadaan-keadaan yang tertentu. Baik. Kemudian muslimin muslimat sekalian, saya nak bawa perhatian tuan-tuan kepada pertentangan antara Syekh Yusuf Al-Qaradawi dengan Syekh Muhammad Nasiruddin Al-Albani berkenaan boleh atau tidak lelaki dengan perempuan ajnabi berjabat tangan. Boleh tak lelaki dengan perempuan ajnabi, makna ajnabi ni lelaki perempuan asing, boleh kahwin? Boleh tak berjabat tangan, shake hand, salam, boleh tak? Agak-agak tuan-tuan, boleh tak? Tak boleh. Semua kata tak boleh. Ijma' jemaah simpan 4 balik pulau kata tak boleh. Betul? Ijma' ni. Kukuklah ada mana-mana jemaah simpan 4 balik pulau ni kata boleh ustaz. Mana tuan-tuan ni semua anak murid Syekh Muhammad Nasiruddin Al-Albani belaka ni. Ke ada di kalangan tuan-tuan penyokong Syekh Yusuf Al-Qaradawi? Ada tak penyokong Al-Qaradawi? Al-Qaradawi tuan-tuan sekalian, dia kata boleh berjabat tangan lelaki perempuan ajnabi dengan syarat, dia kata dengan syarat aman daripada fitnah. Dengan syarat aman daripada fitnah. Mana salam masa convocation umpamanya, kan? Salam masa convocation kita kata nak ada fitnah, tak ada kan? Fitnah tak ada lah masa convocation. Ataupun masa terima bantuan banjir, tak? Bantuan banjir, pemberita pakai ambil gambar, TV3 pakai ambil gambar kan? Tiba-tiba menteri olah tangan. Tak, menteri olah tangan. Menteri olah tangan, kita perempuan. Kita nak tak salam dengan dia ni, TV3 dengan RTM semua duk ada. Kita pun olah tangan, salam dengan dia. Masa salam dengan menteri itu, ada tak rasa apa-apa? Ada tak rasa apa-apa? Kalau ada rasa apa-apa, makna tidak selamat daripada fitnah. Kan? Yang kata selamat daripada fitnah ni, salam dengan dia tu tak rasa apa-apa. Bila tak rasa apa-apa, itu yang dimaksudkan oleh Al-Qaradawi bahawa boleh salam lelaki perempuan dengan syarat aman daripada fitnah. Balik raya. Kan? Balik raya. Kita ni punya lebay tak? Duk mengaji tiap-tiap malam. Kampung kita kat mana? No, kampung kita belah baling. Sepupu-sepupu kita tuan-tuan, sepupu kita semua jenis free hair. Tahu free hair? Tahu free hair kan? Sepupu semua jenis free hair. Kita pula anak mamak, handsome lah. Jenis Shahrukh Khan, Salman Khan ni. Tapi lebay dengan janggut apa semua, dengan kopiah, lebay. Bila balik, sepupu semua ni jenis apa ni, jenis free hair, jenis duk bergaul bebas lelaki perempuan. Dia nampak kita, dia kata, oh lama tak jumpa Abang Ma. Dia olah tangan nak salam dengan kita. Kita duk pegang pendapat Albani. Albani kata haram. Boleh tak kita salam? Boleh tak kita salam? Jadi, kalau kita pegang pendapat Al-Qaradawi, dia kata kalau kita salam dengan sepupu sepapat, nah, sepupu sepapat kita ni, kita salam dengan dia, tak ada rasa apa-apa sebab dia sepupu kita, kita anggap dia macam adik kita, maka dia kata yang tu tidak haram. Tapi Albani kata haram. Baik. Soalan dia, kenapa ulama yang satu zaman ni, Albani dengan Al-Qaradawi satu zaman, kenapa dua ulama besar contemporary, ulama besar zaman sekarang berbeza pendapat? Ni yang kita nak mengaji, yang kita nak cuba faham, supaya tuan-tuan, bila tuan-tuan belajar agama ni, tuan-tuan mempunyai pandangan yang luas, pandangan yang terbuka. Tuan-tuan tidak sempit, tidak mudah nak bergaduh dengan orang. Kita dengar pendapat pelik sikit, jangan cepat nak bergaduh. Kita kena tenang dulu, relax dulu, jangan cepat nak bergaduh. Ni dengar pendapat pelik sikit, mula nak bergaduh. Jangan. Kita jangan nak bergaduh. Tenang dulu, kita tengok dulu apa maksud dia. Baik. Muslimin muslimat sekalian, antaranya ialah satu hadis yang menjadi punca utama. Dia ada banyak sebab, tapi ada satu hadis yang menjadi punca utama pertembungan antara aliran Albani
dengan aliran Al-Qaradawi berlaku pertembungan. Satu hadis utama, yang utama ni apa dia tuan-tuan? Iaitu hadis yang Nabi kata apa ni, yut'ana fi ra'si ahadikum bimikhyatin min hadidin khairul lahu min ayyamassa min ayyamassa mra'atan la tahillu lah. Nabi kata bahawa sungguh Nabi kata ditusuknya kepala, ditusuknya kepala ni, tikam kepala kita ni kepada salah seorang daripada kamu, Nabi kata dengan jarum, dengan jarum minal hadid, minal hadid, jarum daripada besi, lebih baik bagi dia daripada dia menyentuh perempuan yang tidak halal baginya. Bila tuan-tuan dengar hadis ni tuan-tuan, baik, hadis ni muslimin muslimat sekalian, iaitu satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tabrani daripada Ma'qil bin Yasar. Hadis ni disahihkan oleh Syekh Muhammad Nasiruddin Al-Albani tapi didaifkan oleh Al-Qaradawi. Baik. Sebab apa muslimin muslimat sekalian? Sebab hadis ni bagi Albani dia kata sahih. Hadis ni dia kata sahih dan dia kata maksud sentuh tu ayyamassam ra'atan. Sentuh tu sentuh ni berkulit, kulit dengan kulit, maka dia kata haram. Daripada sentuh perempuan, baik tikam, tusuk kepala ni dengan jarum besi. Itu menunjukkan bahawa haram sentuh perempuan. Bagi Al-Qaradawi, dia kata hadis ni daif, hadis ni lemah, dan dia kata kalau sahih sekalipun. Qaradawi kata kalau sahih sekalipun, maksud ayyamassam ra'atan tidak semestinya maksud dia pegang tangan dengan tangan, kulit dengan kulit, tapi dia boleh membawa maksud pegang sentuh di situ, maksud dia ialah hubungan kelamin. Sentuh maksud dia berzina. Qaradawi kata sama ada hadis ni lemah ataupun kalau hadis ni sahih sekalipun, dia kata maksud sentuh tak semestinya sentuh antara lelaki dengan perempuan, berlaku pertembungan. Albani dia mengkritik keras pendapat Qaradawi. Dia kata apa? Sebab alasan Qaradawi, dia kata kita nak haramkan satu benda mesti datang dengan dalil yang muktamad, mesti datang dalil yang qat'i, yang muktamad, baru kita boleh haramkan satu-satu benda. Kita tak boleh haramkan satu benda dengan dalil zonni, benda-benda yang samar-samar, tak boleh. Itu alasan Al-Qaradawi. Tiba-tiba Albani kata, dia kata Al-Qaradawi dia tidak konsisten dengan sikap dia dalam masalah hukum hakam. Albani kata, dia kata Al-Qaradawi tidak konsisten. Tuan-tuan faham tak konsisten ni apa dia? Okay, lagi saya duduk syok seorang ni. Faham ke tak faham eh? Faham kan? Faham. Ha. Siapa yang tak faham, yang tu salah hampa lah sebab tak mengaku. Sebab tak mengaku. Baik. Maknanya konsisten, makna sama lah, serupa. Sikap kita kalau kita kata lagu tu, lagu tu lah. Janganlah hari ni lagu ni, hari lain lagu lain pula. Itu maksud konsisten tu. Jadi bagi Albani, dia kata Al-Qaradawi tidak konsisten. Kenapa dia kata tidak konsisten? Sebab dia kata Al-Qaradawi bila masalah muzik, masalah sentuh laki perempuan, dia kata Al-Qaradawi kata nak haramkan satu benda kena datang dalil yang qat'i, kena datang dalil yang muktamad, baru kita boleh haramkan satu-satu benda. Maka Albani kata apa? Albani kata macam mana Al-Qaradawi boleh mewajibkan zakat pendapatan, sedangkan zakat pendapatan di sisi Albani dia kata tidak ada dalil yang sahih, tidak ada dalil yang sahih, tidak ada dalil yang terang dan jelas untuk mengatakan bahawa wajib zakat pendapatan. Zakat pendapatan di sisi sebahagian fuqaha adalah benda bid'ah, benda yang direka, benda yang diada-adakan oleh ulama contemporary. Zakat pendapatan tidak wajib di sisi mereka. Maka orang simpan balik pulau, simpan balik pulau ni sokong belah mana? Siapa makan gaji? Eh, tak wajib ustaz.
Siapa makan gaji? Oh, Lala tu juga sokong Albani. Lala tu juga sokong Albani. Padahal dia Albani pun dia tak tahu siapa dia. Baru malam ni kenal apa dengar nama Albani. Baru malam ni baru dengar. Tak apa ustaz, kami sokong Albani. Sebab hujah dia kuat. Sebab apa hujah dia kuat? Sebab tak ada dalil yang sahih lagi soreh untuk kata wajib zakat pendapatan. Ha, kacau. Tapi itu contoh yang saya boleh tunjukkan kepada tuan-tuan bagaimana dia satu-satu benda ni dia ada perbezaan pendapat. Dia ada perbezaan pendapat. Masalah hadis At-Tabrani yang kita baca tadi tuan-tuan, sekurang-kurangnya dua. Sekurang-kurangnya dua asbabul ikhtilaf. Sebab perbezaan pendapat tu dua. Paling kurang ada dua. Apa dia tuan-tuan? Nombor satunya al-ikhtilaf fi subutin nas. Al-ikhtilaf fi subutin nas, iaitu perbezaan pendapat berkenaan dengan sabit atau tidak sabit sesuatu dalil agama. Sabit tak dalil agama tu? Qaradawi kata tak sabit sebab hadis tu daif. Albani kata sabit. Sebab apa? Sebab bagi dia hadis tu sahih. Itu satu. Punca perbezaan pendapat. Satu. Nombor dua, apa dia punca dia? Punca dia nombor dua ialah al-ikhtilaf fi fahmin nas. Al-ikhtilaf fi fahmin nas. Perbezaan pendapat berkenaan dengan cara faham sesuatu dalil agama. Cara faham tu berbeza, menyebabkan ulama A kata lagu lain, ulama B kata lagu lain. Qaradawi kata sentuh tak semestinya makna dia sentuh kulit dengan kulit. Dia mungkin makna dia zina. Tapi Albani kata sentuh dalam hadis ni makna dia sentuh kulit dengan kulit, tangan dengan tangan dan sebagainya. Itu contoh tuan-tuan sekalian perbezaan pendapat antara aliran Al-Qaradawi dengan aliran Al-Albani.